Silakan duduk, Puan Penny. Actually, I'm not sure why I'm here. Encik Bakri tak bagi tahu apa-apa ke? Tak apa, Puan tunggu sekejap. Ada satu lagi. Okay. Don't worry. Trust me. Can we do it again? This is my boyfriend, Bakri. Hello, Leong. Hello, uncle. Come, come here. Trust me.
Result saya sudah ada. Saya harap kamu berdua berterima. Don't worry. Trust me. Puan Penny tak ada apa-apa ke? Don't worry.